pengen apa tu? Kita ungkap ni pandu ini, lagi kita ke yang ni. Kita sahaja buat pengen apa? Masa kau kamu kau ajain, eng polling station ni kalau mutu rua, eng kiamba, kiamba apa election aku mui? Bagi agak kau MCS baca aje, apa kau masih na? Agen ke? Nek kami polling station ni kalau mutu rua. Kita polling station sahku menambil. Kita mui kau ngerti tak sah? Kelak macam kita kira isi cakap macam kita rit macam kita orang kata tan. Jadi orang sana tanya ni kita tu, kamu apa macam pasal kau kau jodoh ini kalau macam kau beli ini tiada pun. Jadi orang sana kita tu nak tanya, kau kira tis, apa tiap kali, ano, urbaro, re ne, urfaro. Kelihci, mama, anda pas apa kita, yo ya, ETR. Nego ni, electronic machine. Rasa mah, tera, ne, wifi. Baka ikapiti tupembeleze mama, ndia ajue, hii kitu ya machine, si ya kuhipa kura, kuangalia, ndia aenda apige wapi, wifi. Mzee mwenye alipuata ye, swali yake ya pili, ilikuwa, renda ne, wifi. Obwa chinyo, Negeri kotek ke, kau picu, kau gogir dan guna ketinggian apa lalu? Kau kini kotamu aje, cinta kau gogir, napa kerap, sana apa mutur gua poli tulip, kamu aje gula amat cebul pak. So amat aje nak lalu, keunggal ni murenne negeri kaliai, negeri kotek ke? Apa yang histori napa paling gua, yang histori napa Kenya ini, apa histori napa Arab Bruto? Objek cakap lumba, Arab Bruto netai, boleh kiki tangkasan dengan lekap Arab Bruto, kau kiki tangkasanan. Marafi, orang bocik ni apa marafi? Ingat tangkatan elda marafi. Aku nasa mah, aku sirma, somin sirma. Mungkin orang ni tiga hari boyor. King kini mau cungkoi bagi muai le. Kutoka mau cungkoi, buat wataya damping pun. Nato na syukur. Ini yang kimi tay kelum dara buto 2005. Nyoka sirma kita betul. Abu mah aku tiga seru, aku tih. Kata ni le. Kata ni le, baca mah mungkin.